Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Tun Dr. Mahathir Muhammad. Saya dikenal kerana kepimpinan dan fungsinya saya yang tegas dan melampaui masa. Pengalaman kerja di IPS 16 tahun, sekarang kita boleh bila kahwin. Bila kahwin? Tempatkanlah ke parlimen. Mirbus, kami mendengar musik. Jadi, Tun, saya nak tanya Tun. Saya heran ni tadi saya tengok-tengok pandang-pandang Tun ni kan. Saya, kenapa rambut Tun putih, misal hitam? Macam mana ni? Banyak fikir. Lupa warnakan misal ke lupa warnakan rambut? Otak banyak fikir. Otak banyak fikir. Ya, macam tu lah buat lah. Sebab tak banyak fikir. Betul juga kan.